Assalamualaikum. Hari ini kita nak buat seri muka. Bahan kita perlukan santan dalam 375 ml. Ini untuk bahan A. Tinta manis, daun pandan selai, pulut yang telah kita basuh dan kita rendam, satu sudu kecil garam, satu sudu besar gula, dan bahan B, 8 helai daun pandan berwarna hijau, 1 cawan gula, 5 biji telur, 60 gram tepung gandum, 300 ml santan. Jom kita mulakan. Maaf ya, ini 2 cawan. 2 cawan santan cair. Kita masukkan satu sudu besar gula pasir dalam bekas ni. Ni, satu sudu pasir, gula pasir. Satu sudu kecil garam dan kita kacau. Kita masukkan pulut dalam loyang ni. Kita masukkan santan. Dan sehelai daun pandan. Hingga kita masak hingga 10 masak. Masukkan 3/4 cawan air. Dapat helai daun pandan ni. Dan manis kita blender. Masukkan santan dalam 375. Masukkan gula pasir. Tepung gandum.
dito dulu kecil garam. Garam. Dapatkan setengah cawan. Setengah cawan air daun pandan. Kita letak sedikit berwarna hijau. Ini perasa pandan. Kita masuk pulut ni ya, dan kita tekan-tekan dia mampat. Kita letak. Kita kukus dia sehingga masak. Tudung balut, saya balut dengan tuala. Tak nak bagi wap tu jatuh kat kuih. Ni, jadi muka kita dah siap. Tunggu sejuk dulu. Kita tunggu dia sejuk, baru kita potong. Ini terimuka kita yang dah siap. Selamat mencuba ya.